Hai guys, hari ini kita akan unbox Oppo A95. Tengok phone ni best ke tidak? So hari ni kita nak review sebuah smartphone daripada Oppo lah, okay? So version ni dia upgrade version daripada Oppo A93 yang sebelum ni lah. So sekarang kita nak tengok apa yang dia dah upgrade dan apa yang dia dah downgrade lah, okay? So first kita tengok design kotak dia dulu. So design kotak dia nampak memang macam Avengers lah, okay? Sebab A for Avengers. So kotak kali ni memang nampak cantik lah sebab design dia memang nampak premium. Dekat sini ada Oppo A95 dan atas ni dia memory dan RAM dia lah. Lepas tu kat sebelah sini dia ada tulis Oppo A95. Kat sini pula dia ada tulis Oppo. Atas tak ada benda dan bawah pun tak ada benda lah. Kat belakang pula dia ada selling point dia lah. Okay, dia ada fast charging 33W. Dia support RAM expansion, ada 5000 mAh dan guna screen AMOLED lah. So sekarang kita akan tengok apa yang korang akan dapat masa beli phone ni lah. Okay. So masa buka korang akan dapat satu SIM eject lah. Lepas tu user manual dan warranty card, transparent TPU case, phone dia yang ini kita akan tengok kendian, kabel USB Type-C dan satu charger 33W yang besar gila. So itu saja yang korang akan dapat lah. Earphone tu elect. Okay. So ini design phone dia lah. Okay. So kat kotak dia tulis 5000 mAh. Tapi berat dia memang ringan gila lah. Okay. Sebab berat dia cuma 175 gram saja. So aku tak expect dengan ketebalan macam ni dia boleh dapat 5000 mAh. So kali ni memang aku kena puji Oppo ni lah sebab dia dah buat bateri yang besar tapi design dia masih maintain dekat phone yang bateri dia dalam 4000 lah, okay. Lepas tu cover quality dia guna jenis yang plastik. Lepas tu material dia guna jenis yang matte lah, okay. Lepas tu cover dia ada nampak macam bling-bling sikit. Lepas tu color ni dia panggil glowing rainbow silver. So sekarang kita nak tengok apa spek yang ditawarkan oleh phone Oppo A95 ni lah, okay. So first kita tengok display dia dulu. So kalau dari segi display dia menggunakan 6.43 inci. Lepas tu dia menggunakan AMOLED punch hole display. So screen dia memang nampak nice lah, okay. Sebab AMOLED screen memang nampak cantik dan brightness dia pun agak cukup jugalah. So kalau korang nak gunakan phone ni untuk kerja harian, korang nak guna kat indoor pun ok, nak gunakan kat outdoor pun ok juga. Sebab dekat bawah cahaya matahari, screen dia masih boleh nampak lagi lah, ok. So kalau dari segi screen ni memang nampak mantap lah, ok. Lepas tu kita tengok yang memory dia pula. Kalau dari segi memory dia menggunakan 128GB dan 8GB RAM. So untuk bahagian memory ni kira agak cukup lah untuk kegunaan harian. Tapi apa yang bestnya ialah phone ni dia boleh support external memory card sampai 1TB dan RAM dia boleh extend sampai 13GB RAM lah, okay. So RAM besar ni memang sedap lah, okay. So kalau korang jenis gunakan untuk kerja harian, ada banyak kerja nak gunakan untuk multitasking, phone ni dia pun tak akan rasa lag lah, dia akan smooth saja. Tapi kalau korang nak expect untuk high graphic game, RAM ni actually dia tak banyak bantu lah dari segi kelajuan. Sebab gaming tu actually dia lebih fokus dekat dia punya chipset sana lah dan grafik dia. So kalau korang nak gunakan untuk kerja harian, performance dia akan smooth sajalah sentiasa, okay. Lepas tu kita tengok kamera dia pula. So kalau dari segi kamera dia menggunakan 48MP untuk main kamera dan 16MP untuk selfie kamera. So kalau dari segi kamera Oppo memang cantik lah, okay. Sebab kualiti dia nampak accurate, color dia cantik dan kamera dia pun ada backlight HDR lah. So kalau korang nak ambil gambar dekat indoor pun boleh, nak ambil gambar dekat outdoor pun ok. Sebab backlight HDR tu korang boleh tengok aku ambil gambar awan tu, dia belakang dia akan ada backlight kan, dia akan filterkan semua gambar tu. So korang tak akan nampak gambar dia blur lah, ok. So kualiti gambar dia memang nampak cantik lah. Even dekat indoor pun ok, dekat outdoor pun ok jugalah. Night mode dia pun I rasa ok jugalah. Sebab AI dia memang akan tolong korang filterkan semua picture dia lah, ok. So sekarang kita tengah rakam guna Oppo A95 ni, ok. So far dia punya selfie camera lah, ok. Yang ni pula kamera belakang dia, ok. So kita nak test dia ada EIS lah. Okay, kita lari sikit. Okay, ini kualiti dia lah. Lepas tu kita tengok chipset dia pula. Kalau dari segi chipset dia menggunakan Snapdragon 662 octa-core processor.
So kalau dari segi chipset ni dia kira agak average sajalah, sebab Oppo ni actually dia lebih fokus dekat kamera, dia tak banyak fokus dekat gaming. Tapi kalau korang setakat nak gunakan untuk main PUBG dan Mobile Legends tu, actually dia tak ada masalah lah. Chipset ni dia memang boleh support lah. Tapi kalau korang nak expect gaming high graphic tu, phone ni dia kurang sedap sikit lah kalau kita compare dengan brand yang lain. Lepas tu kita tengok bateri dia pula. Kalau dari segi bateri dia menggunakan 5000 mAh dan phone ni dia support fast charging 33W. So kalau korang jenis yang suka baring kat atas katil main handphone tu kan, kalau phone tu accident jatuh dekat muka, korang pun tak akan rasa ada masalah. Sebab phone ni memang ringan sangat lah. So kalau phone tu jatuh dekat atas muka korang pun masih akan hidup lagi. Lepas tu kita tengok UI dia pula. Kalau dari segi UI dia menggunakan ColorOS 11 based on Android 11. So kalau dari segi UI dia I rasa korang pun dah biasa lah, okay? UI dia nampak cantik dan function dia pun senang untuk digunakan lah, okay? Lepas tu sekarang kita nak test speaker dia pula. So kalau dari segi speaker dia kira agak average sajalah, tak adalah best sangat pun tak ada teruk sangat lah, cuma standard sajalah, okay? So sekarang aku akan share kat korang semua function yang ada dekat dalam phone ni lah, okay? So kalau korang nak beli phone ni, korang So dah habis tengok semua tu, sekarang kita nak tengok apa yang best tentang phone ni dan apa yang tak best tentang phone ni. Yang best tentang phone ni ialah dia ada kamera yang cantik, dia ada design yang premium dan RAM dia boleh extend sampai 13GB RAM lah. So kalau korang nak cari sebuah smartphone yang kamera dia cantik, nak design dia cantik, nak RAM dia besar, korang boleh consider lah phone yang ini. Sebab phone ni dia sangat ringan dan dia sesuai untuk kerja harian lah, okay? Lepas tu apa yang tak best tentang phone ni? Yang tak best tentang phone ni ialah dia tak ada refresh rate yang tinggi. Lepas tu dia tak ada dual speaker. Dan chipset dia I rasa agak average sajalah dengan harga price macam ni. So kalau korang nak cari sebuah phone untuk gaming, phone ni mungkin dia kurang sedap sikit lah kalau korang nak expect high graphic lah. Tapi kalau korang setakat nak gunakan untuk gaming-gaming biasa saja, actually dia tak ada masalah. Cuma korang nak experience yang lagi best, phone ni dia kurang sedap sikit sajalah, okay? So kalau korang nak beli phone ni, aku akan sharekan link dia dekat description sana lah, okay? Korang boleh beli dengan kawan aku. Lepas tu kalau korang register postpaid ke fiber dengan kawan aku pun akan bagi korang RM100 punya cash voucher lah. Depends on apa produk yang korang beli lah, okay? Ada yang dapat 30, ada yang dapat 50, ada yang dapat 100 lah, okay? Sebab ini offer daripada aku lah, okay? Ini kira year end sales punya offer lah. Lepas tu TNC dia macam mana, nanti aku akan sharekan link dia dekat description sana lah. Korang boleh tengok dekat sana lah, okay? So I rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.